SUKKU MALLI Coffee, Kopi Halia dan ketumbar. Resepi nenek dari zaman dulu. Memang sedap kalau anda peminat kopi, tapi saya nak modify sikit. Jadi, apa kata kita lupakan dalgona dan belajar benda baru? SUKKU MALLI Coffee. Bahan-bahan: kopi timbang, halia kering dan biji ketumbar. Okey, hari ni kita bersama nenek. Pagi-pagi kadang-kadang kalau nak buat kopi, beliau akan start lah dengan step pertama ni. Kita akan dry roast dulu halia kering. Selama 5 minit kita dry roast. Bila dah naik bau wangi, kita keluarkan daripada kita punya container di sini. Dan step seterusnya, biji ketumbar 2 hingga 3 minit dalam api yang kecil. Tunggu sampai ia jadi golden brown dan dah berasap sikit. Kita akan tutup api dan kita akan biarkan kedua rempah ni menjadi sejuk. SUKKU MALLI Coffee ni sejenis minuman India Selatan. Kopi, serbuk kopi lah, yang biasanya kopi timbang yang kita beli di kedai runcit. Biasanya kita guna kopi macam tu. Kalau anda peminat kopi, ada java beans dan sebagainya, bolehlah juga anda blend. Sebelum tu, jangan lupa kita perlu tumbuk halia kering kerana ia agak kasar. Sebab kita akan masukkan dalam grinder macam ni. Dan kita akan masukkan juga biji ketumbar dan kita grind sampai jadi powder. Okey, dah siap. Sekarang kita akan gaulkan powder ni, ginger and coriander powder ni dengan 2 cawan kopi timbang. Apa-apa jenama kopi timbang yang anda suka, proceed lah, tak ada masalah. Okey, kita kacau. Kalau ada serat-serat tu semua, biar je sebab kita akan tapis kalau kita bancuh kopi. Boleh masukkan dalam mason jar atau container yang kering dan boleh simpan agak lama. Dan saya rasa kalau buat ni mesti cepat habis pun. Okey, macam mana nak bancuh SUKKU MALLI Coffee? Dalam saucepan macam ni, masukkan air panas dan juga 1 sudu besar serbuk SUKKU MALLI Coffee. Biar mendidih selama 3 hingga 4 minit. Dan tambah gula secukup rasa. Ikutlah masing-masing kan? Kemudian kita akan tapis dan itu sahaja. Minuman yang klasik style nenek buat, SUKKU MALLI Coffee. Memang sedap. Resepi kedua, low fat milk 2/3 cawan. Tak perlu panas pun. Dan seterusnya 1/3 cawan bancuhan kopi macam tadi, tapi kita tak taruh gula tadi. Sekarang baru taruh gula. Ikutlah secukup rasa. Ginger latte, low fat milk for a light drink. Yang ketiga, yang ni favourite saya. 2 sudu besar kopi dengan 3/4 je cawan air. Didihkan lama-lama sampai jadi pekat. Tak payah taruh gula. Kopi tu akan jadi macam espresso, memang pekat. Tuang full cream milk sedikit. Dan step terakhir yang my favourite, cocoa powder. Sprinkle atas kopi tu. Yang ni tak ada gula. Memang pahit tapi sangat sedap dan pekat sebab kita guna full cream milk. Dan kita juga pakai cocoa powder. Okey, mix elok-elok. Ginger maraschino, creamy Italian drink. Okey, resepi seterusnya. Jangan terkejut, trust me. Kuning telur, 1 hingga 2 sudu kecil madu. Campurkan sedikit.
tuang kopi yang panas yang dah dibancuh macam style biasa, satu sudu besar dengan gula secukup rasa, dan kita akan froth biar dia jadi foamy, berbuih macam ni. Kuning telur tu akan jadi macam custard. SUKKU MALLI Kaisermelan. Sekarang minuman yang sejuk pula. Okey. Espresso macam kita buat untuk Marocchino tadi. Tambah sedikit gula dan kacau sehingga dah mix betul-betul. Tambahkan cube ais. Dan tuang ais krim soda. Dengan perisa Halia. Memang sedap. Yang terakhir, jus 1 limau. Tambahkan ais. Bancuhan air kopi seperti biasa dengan gula secukup rasa. Dan tuangkan low fat milk sedikit. Dan jangan gaulkan. Biar dia blend. Mazagran, lime, coffee and milk with ginger. 6 jenis kopi anda belajar hari ini. Boleh buat dengan kopi biasa, tapi dengan SUKKU MALLI Coffee ni lagi unik dan sedap. Jangan lupa cuba.